Yo vado. Già messo la mesh? No, sono smash. Cioè, io sai che ho ricordo i ghioni. Sorry guys, kalau saya tak cakap tadi ni, kat sebelah saya ni ada orang yang pasti kalau orang Kedah mesti kenal kan Akif channel. Tak laku dah. Channel ni tak laku dah. Tak buat video berhenti dah. Oh, resign. Resign. Okay. Kamu semua jangan like video ni tak. Best. Kedah tak best lah. Best. Ni ada promen tapi tak cakap. Bodoh. Aduh. Ini memang subscribe tau. Dia tu duduk dekat